hari ni Aini nak main satu permainan iaitu cawan beracun. Okey, apa dia cawan beracun eh? Saya tahu tak cawan beracun tu apa dia? Tak tahu apa dia? Tak tahu. Okey, cawan beracun ni okey maknanya dalam ni ada 10 cawan. Okey, saya tak satu cawan ni dalam dia ada soalan. Soalan cepu cemas. Okey, soalan apa tu? Masihkah anda ingat? Ingat ke tak ingat? Ingat tak? Ha, okay, so kalau korang nak tahu siapa yang ingat soalan-soalan yang akan diberikan nanti, jom kita layan video ni. Okay, sebelum kita start game cawan beracun ni, kita main awesome dulu. Awesome kita dulu. Nak tahu siapa yang mulakan dulu untuk jawab soalan ni. Yeah, okay. Betul. Okay, jom kita ni. Awesome. Tak boleh macam kita. Tak boleh. Awesome. Okay. Awesome. Okay, so saling menang dia akan apa nama soalan ini dulu. Nanti maksudnya Aini yang akan pilih lah cawan kat sini. Okay, jom kita mulakan sekarang. Okay, Aini akan pilih satu cawan daripada 10 cawan ni. Okay, untuk satu orang Aini 5 cawan, Salih pun 5 cawan. Okay, betul. Okay, so Aini pilih dulu ni dia. Okay. Soalan dia di mana tempat kelahiran pasangan anda? Alah senangnya. Di mana? Di mana di rumah? Di mana tempat kelahiran dekat pasangan? Skudai. Betul tak? Di rumah kat Skudai. Rumah kat mana? Rumah kat Skudai lah. Ya, yeah, betul. Okay. Tepat sekali jawapan dia. Satu untuk Aini. Yeah. Okay, sekarang turn Salih pula. Ni. Ni? Okey. Soalan dia. Restoran pertama kita pergi makan tahun pertama selepas kita kahwin. Ingat tak? Restoran pertama kita makan Restoran pertama kita pergi makan tahun pertama kita kahwin. Ingat tak? Mucida. Bukan Mucida lah, tapi tempat makan tu dah apa nama tu makan Oh, Seoul Garden, Seoul Garden. Dekat Seoul Garden dekat Sokki belum wujud lagi masa tu. Bukan Sokki, Seoul Garden dekat mana? Kat mana JB? City Square. Bukan City Square lah. Castle Resort. Okey, betul. Yeah, so betul. Satu sama. Okey, yes. So sekarang tenang ini pula eh. Okey, yang ni. Okey. Soalan dia, apa nama panggilan pasangan anda semasa zaman belajar? Apa dia? Apa, ulang balik eh. Apa nama panggilan pasangan anda semasa zaman belajar? Apa nama panggilan dia? Sangat-sangat senang. Okey, iaitu apa nama samaran ni masa zaman dia belajar dulu. Semua dia? Orang panggil dia aku. Nak tahu kenapa? Sebab dulu masa zaman dia belajar, dia ni suka buat lawak tau. Dia suka buat lawak. So, sebab tu orang panggil dia aku sampailah sekarang. Yeah. Bila apa, bila macam Aini ikut apa teman dia pergi jumpa kawan dia apa semua kan, dia semua still panggil dia aku lagi. Yeah, padahal betul. Nama dia Salih tau. Tapi orang panggil dia aku sebab dia ni suka buat lawak. So dua soalan betul. Okay, so Aini dah dapat dua. Salih pula. Okay, sekarang Salih, Salih pula. Salih pula pilih eh. Okay, pilih yang ni. Yang ni eh. Jangan susah soalan ni, tak senang. Okay, ni senang. Kalau tak tahu nak jawab tak faham. Nak nangis. Pilih tarikh dan tahun kita nikah. 26 Februari. Tahun? Tahun 2000. Baik dia ingat tau. Kalau tak ingat memang menangis hari ni mengajuk. Okay, so dua sama eh. Okay. Aini pula, turn. Aini? Sekarang Aini ulang lah. Ni. Yang ketiga. Okey, soalan dia, bila tarikh lahir pasangan anda? Soalan bila tarikh lahir pasangan anda? Itu soalan. Tarikh lahir dia 14 April 19 ... Tak boleh bagi tahu rahsia. Okey, dia 14 April 19 ... Yeah, betul tak? Betul, betul. Okey, so turn Salih pula. So turn Salih pula. Okey, ni pula. Ni eh? Apa dia tu? Okey. Ini tak tahu Allah maklum lah dia atau tidak tau. Tarikh dan tahun kita kenal. Tarikh. Tahun ni memang paling senang sangat tarikh ni.
31 Disember. 30 Disember. Disember dah betul. Disember. 20 Disember. 30 Disember tahun 2000. Salah. Tarikh dia cantik. Disember. 12/9/12. Okey, tahun 12 Disember tahun 2000. Tak tahu mana. 2000. Apa pula? 2014. Mana boleh jatuh dah bagi. Okey, tapi tak apalah, betul lah. 12 Disember 12/12 2014. Masa tu apa nama dia approach Aini, masa tu Aini last kerja. Last kerja dia datang kat Aini, dia approach lah, dia nak perkenalan, dia minta nombor WhatsApp apa semua, tapi Aini jual mahal tau. Mula Aini tak bagi dulu, tapi lama kelamaan Aini pun bagi, sebab masa tu dah memang dah suka sama suka, tapi masing-masing satu tempat kerja, tapi tak pernah berbual pun, tak pernah bertegur. Ya, yeah, betul. Okay, so bila dah Aini dah stay kat situ, barulah dia datang approach Aini. Okay, so next Aini punya turn, ni dia. Okay, ni kita tengok apa soalan dia. Okay, soalan dia, tempat pertama kita pergi bercuti selepas nikah. Apa dia tempat pertama kita pergi bercuti selepas kita nikah? Kat mana? Melaka. Melaka. Ya, yeah, betul. Okey, so Tun Salih pula. Okey, Tun Salih pula. So, dia pilih ni. Ni. Bila last kita pergi bercuti dan di mana? Bila tu kena nyatakan tahun. Bila last kita pergi bercuti? Last bercuti tahun ni bulan berapa? Tahun ni ke? PKP time tu kita cuti dekat Langkawi. Salah lah. Kita pergi. Takkan lagi lagi. Kita pergi bercuti dekat mana last set? Tahun ni. Cuma ingat betul-betul. Mana last kita pergi? The latest tempat kita pergi. Tempat kita pergi bercuti? Orang bagi hint ada ibu dengan abah. Kat mana kita bercuti lah? Orang bagi 5 saat 1, 2, 3, 4, 5, 10. Dah tak ingat. Lupa ke? Kan kita pergi Terengganu dengan Kelantan. Dengan ibu dengan abah tahun lepas bulan 12. Apa ingat, Christmas ingat, kan? Ingat pergi Langkawi tu. Tak, Langkawi tu tahun depan, hari satu tu kita pergi. Ya, betul. Waktu lepas dah PKP tu dah okey boleh berjenjara dan tu bulan 7. Tu 2021. Dah 2020. 2020. Sekali dengan awak punya abang. Ya, betul. Kan? Okay, so sekarang ni Aini dah mendahului. Aini dah 4, Saleh 3. Okay, so soalan yang terakhir. Yang ni. Yang ni Okay, soalan yang terakhir. Apakah hadiah pertama pasangan anda berikan? Apakah hadiah pertama pasangan anda berikan? Cuba teka apa hadiah dia. Pertama. Hadiah pertama. Hadiah pertama apa dia? Okay, hadiah pertama masa tu kita orang kahwin bulan Februari. Masa tu Saleh bagi hadiah hari jadi kat Aini bulan Jun. Okay, hadiah pertama yang Saleh bagi adalah jam tangan Casio dan juga perfume di Zandra. Betul tak? Di Zandra, betul. So Aini betul semua. Okay. Sekarang last Saleh dah tak ada pilihan ni lah dia. Okay, kita tengok apa soalan dia. Okay, untuk soalan terakhir untuk Saleh, tahun bila kita pergi menunaikan umrah? Tahun dan tarikh. 23 Mac. 23 Mac? Tahun 2000. 23 Mac? Are you sure? 13 Mac eh? 13 Mac. Betul. 13 Mac. 13 Mac tahun 2000. 2020. 2017. 2017. Okay, betul. Okay, so sekarang ni untuk game apa cawan beracun ni, masihkah anda ingat? Yeah. So Aini lebih ingat apa peristiwa yang terjadi sepanjang kita orang kahwin. Okay, Saleh cuma salah satu je. Salah satu saja. Okay. Empat betul, satu salah. Okay. So itu sajalah konten kita pada hari ini. Yeah. Jumpa di next video. Bye bye. Assalamualaikum. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe.